Hebat! Memang menantu harapan. Jadi kena ambil baju semalam ke tu? Baru boleh tolak hujan? Okey. Okey. Nanti saya minta dekat Jah. Jah. Abah nak minta baju yang kau pakai semalam. Nak buat apa, bah? Nak baling atas bumbung atas tu. Tapi rumah kita tak ada bumbung, bah. Kita ada saham dengan bumbung atas tu. Atas tu mana boleh naik? Abah nak naik pakai apa? Tak apa. Nanti Abah fikirkan dengan jaga. Nah. Kita raptai dululah, Jah. Ring, ring. Ya? Jejaka. Cakaplah sesuatu yang manis. Jam mengidam nak dengar. Malam ini biar hujan riuh rendah. Tapi kita berdua mesra meresah.